Okey, hari ni pagi ni kita makan roti canai. So, ni pagi dan ni tengah hari punya. Kena jimat lah. So, hari ni kita nak kongsi dengan makhluk Allah. Diorang pun makhluk Allah. So, kita mana yang ada kita kongsi lah. Tak banyak pun, sikit jadi. Okey. So, nampak ni saya punya, orang cakap bukan kucing saya, tapi kucing kawasan sini saya suka bagi makan dulu. Oren, ni roti canai tau. Ha, makan. Ni Tam ni, Tam. Ambil Tam. Yang ni tompok ni gangster tau. Tam, kau punya ni kau punya. Ambil. Gile-gile lah tompok. Bagi Oren dulu. Oyen, ambil Oyen. Nampak ni, roti canai Mat. Tompok. Ni kau punya. Roti canai. Jangan gaduh, semua dapat. Ni Tam punya Tam. Ni kau punya Tam. Okey. Ni Oren. Tompok ni semua dia nak. Sabar, aku bagi kau. Ni tompok ni kau punya. Ha. Tinggal sikit dah. Okey, tak apa, mana yang ada kita bagi. Itulah rezeki yang kita ada. Tam ni kau punya. Sok cepat. Kan tompok datang. Oyen. Ambil. Oyen. Ikut turn. Ni tompok. Masuk nak balik ah. Tompok, woi. Tompok ni kau jangan kacau orang punya lah tompok ni. Dengar bos kau pakai